Bismillahirrahmanirrahim and Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. My name is Nurin Aqilah binti MAZLAN. I'm from EDU550, Faculty of Physical and Health Education. Today I will review an interview with one of the teacher that will share about her experience and trouble on managing classroom in her school. This is the biodata of Miss Mira. Her name is Cikgu Nur Syamira binti Cikgu Mu'arafi. Her age is 26 years old. She is from Terengganu. The school teaching is a primary school, SK Maras Terengganu. The year of services is 3 years old. The teaching subject is art education and also physical and health education. In educational circles, it is commonly said that no one pays any attention to good classroom management until it is missing. When classrooms are effectively managed, they run smoothly and students are actively engaged in learning. When classrooms are poorly managed, they can become a chaotic setting in which learning is a foreign activity. Our coverage begins by examining why classroom needs to be managed effectively, then turns to strategies for designing the classroom physical environment. Classroom management that orients students toward passivity and compliance with rigid rules can undermine their engagement in active learning, higher order thinking, and the social construction of knowledge. The new trend in classroom management places more emphasis on guiding students towards self-discipline and less on externally controlling the students. Historically, in classroom management, the teacher was thought of as a director in the current learner-centered approach to classroom management. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. My name is Nurin Aqilah binti MAZLAN. Today, regarding on our third assignment of educational psychology subject, I will be having an interview session with my participants that have been teaching for 3 years at SK Maras Terengganu. She will be sharing to us on how to manage the classroom. But first, Miss, can you introduce yourself first? Baiklah, terima kasih Cik Nurin. Okey, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pertama sekali, nama saya Cikgu Nur Syamira binti Cikgu Mu'arafi. Kalau di sekolah, saya lebih dikenali sebagai Cikgu Mira lah. Jadi, saya telah berkhidmat di sekolah kebangsaan Maras selama 3 tahun. Dan subjek yang diajar ialah pendidikan seni. Okay, thank you, Miss Mira. And this is my first question about on how you manage your classroom. First, how do you discipline student who disturb other student in class? Okey, terima kasih soalan tu Cik Nurin. Jadi macam mana saya mendisiplinkan pelajar? Antara cara saya mendisiplinkan pelajar yang mengganggu pelajar lain di dalam kelas adalah saya akan memberi perhatian kepada pelajar yang mengganggu ni. Contohnya, kalau sebelum mengajar tu saya akan menyelesaikan, settle masalah dia. Kerana kebiasaannya murid seperti ni dia nak attention dulu. Dia memerlukan perhatian lebih. Jadi saya akan selalu memanggil nama dia supaya dia akan selalu bagi perhatian sepanjang PDP tu. Saya juga akan memberi ganjaran, pengukuhan dan pujian juga berkesan. Cara ni membuatkan murid-murid seperti ni berasa mereka ni dihargai. Selain itu, saya juga akan membuat aktiviti kumpulan. Dalam aktiviti kumpulan ni, kebiasaannya budak-budak macam ni, saya akan melantik murid tu sebagai ketua. Hal ini bukan sahaja mendisiplinkan murid tersebut, malah dia akan memupukkan sikap kepimpinan dalam diri mereka. Dan kebiasaannya kalau akhir sekali saya akan berpegang pada kata-kata don't judge a book by its cover lah. Kita ni sebagai guru jangan sesekali memberi pandangan buruk kepada murid kita.
sebab kita tak tahu background dia. Maybe dia datang daripada broken family, adakah dia ni daripada keluarga susah, kita tak tahu. Jadi mungkin murid yang suka mengganggu ni hanya memerlukan yalah yang saya cakap tadi, attention sahaja. Kerana di rumah murid itu sendiri tak dapat attention dia perlu dapat. Jadi apabila kita tak judge mereka, kita kena buat layanan sama rata. Walaupun macam mana pun background mereka, kita kena bagi layanan dan pengalaman pembelajaran kepada mereka yang sama. Itu je lah saya punya jawapan bagi soalan pertama Encik Nurin. Harap membantulah. Okay. Okay, that's a good point, Miss Mira. Alright, for the next question, do you have a certain method used to ensure student to listen to your instruction? Instruction, arahan lah kan? Yeah. Bagi saya lah, saya menggunakan cara peraturan bilik darjah. Saya akan menetapkan peraturan bilik darjah. Kerana bagi saya peraturan ni memberi peranan yang sangat penting untuk menentukan suasana bilik darjah sepanjang sesi PDP tu. Biasanya kalau saya buat peraturan tu, saya akan buat pada sesi pertama sekali kita berjumpa murid-murid tu. Pertama kali tu saya akan buat peraturan dulu. Dan saya akan membuat peraturan tu dengan murid-murid. Di mana saya akan berbincanglah peraturan tu dengan murid-murid supaya tidak menjebaki mana-mana pihak. Macam tak berat sebelah saya, tak berat sebelah murid. Jadi contohlah peraturan yang saya buat ialah mengenai apa yang mereka perlu lakukan ketika kehadiran guru, bagi tukar tangan, jawab saya hadir. Macam mana yang walaupun nampak kecil tapi membantu dan mendisiplinkan murid tersebut. Contohnya peraturan lagi cara menjawab ketika guru dan peraturan khusus-khusus lah. Kalau buat aktiviti berkumpulan, saya bagi tahu peraturan apa yang perlu. Jadi bagi saya yang penting juga adalah sikap guru tu. Sikap guru yang tegas. Tegas ni bukan kepada semua benda. Dia macam ada certain part tu guru tu perlu tegas. Contohnya dalam menguruskan tingkah laku belajar dalam bilik darjah lah. Walaupun tegas tu, kita ni sebagai guru, kita kena ada sikap kecindan. Di mana kita insert juga sikit unsur jenaka supaya sesi PDP tidak bosan. Dan sebagai cikgu lah, saya rasa kita kena bagi arahan yang jelas. Kita perlu, kalau dia orang tak faham, kita terang lagi dengan jelas apa yang kita nak kepada murid, apa objektif pelajaran kita hari ini. Kita kena kerap beritahu mereka apa yang kita nak. Saya juga bagi jugalah denda kat mereka ni kalau yang tak mampu. Tapi saya bagi denda yang kecil-kecil je. Saya tak memalukan lah pelajar tu. Contohnya kalau dia orang tak buat ni, saya suruh mereka tu masuk bilik darjah. Benda-benda kecil yang di mana saya tidak berniat untuk menjatuhkan pelajar tersebut. Okay, itulah jawapan saya. Okay, alright. For the third question, what are the challenges you face in dealing with student who disturb other student in the class? Okay, macam mana challenge cabaran lah kan tuan-tuan? Ya, betul. Okay, baiklah, kalau kita ada pelajar ataupun murid yang suka mengacau ataupun mengganggu pelajar lain ni, pertama sekali cabaran dia bagi saya karakter budak tu lah. Dan seperti yang saya beritahu, kita kena tahu latar belakang murid itu sendiri. Seperti yang saya dah mention, maybe dia daripada broken family, maybe dia keluarga dia susah sebagainya. Jadi parents budak ni lain-lain. Jadi keluarga ni memainkan peranan lah dalam membentuk peribadi kanak-kanak. Kerana kita, seperti yang kita tahulah, persekitaran juga memberi kesan kepada perwatakan kanak-kanak. Jadi sebagai guru ni, kita sendiri kena tahu dan mempelajari pendekatan tertentu untuk menyesuaikan murid-murid dengan masalah pembelajaran dan sikap mereka.
Kalau biasanya saya berhadapan dengan murid-murid seperti ni, saya banyak nasihat lah mereka. Biasanya saya nasihatkan mereka. Saya kerap memberi nasihat ataupun berbual dengan mereka macam rakan, macam ahli keluarga mereka. Saya buat mereka selesa. Jadi kita boleh tahu apa masalah dia sebenarnya. Lepas tu saya juga akan sambil-sambil saya mengajar tu saya selitkan sedikit nilai-nilai murni dalam tu. Contohnya saya mengajar seni kan. Jadi saya pesanlah pada murid-murid untuk berkongsi alatan seni macam pensel warna tu kan. Pensel warna tu bagi tahu mereka tak salah untuk berkongsi, tegur untuk sentiasa bekerjasama dan sebagainya. Dari situ kita dapat memupuk sikap, amalan dan kalau tak berjaya juga dengan pendekatan yang digunakan, kita sebagai guru boleh menghantar murid kepada bimbingan dan kaunseling kan. Setiap sekolah kan ada bimbingan dan kaunseling. Kalau itu tidak memberi kesan, kita boleh memberi kepada bimbingan kaunseling lah. Mana tahu cara itu dapat murid lebih selesa dengan guru kaunseling. Mungkin pendekatan guru kaunseling lebih dekat dengan mereka. Dan guru kaunseling kebiasaannya akan memberi jalan penyelesaian lah kepada murid. Itu saja daripada saya untuk soalan yang ketiga tadi. Okay, baiklah. Untuk alright, for the fourth question, how do you handle pressure and how do you determine your approach to students? Macam mana saya menentukan pendekatan lah kan? Ya, betul. Okey. Antara pendekatan yang saya buat lah untuk handle budak ni, asasnya saya buat aktiviti. Dan aktiviti tu aktiviti yang menarik lah. Saya tak bergantung macam daripada bergantung kepada aktiviti menulis dan membaca sahaja. Saya tak bergantung kepada aktiviti tersebut. Biasanya saya buat sesuatu yang fun, yang menyeronokkan, menerapkan elemen teknologi dan maklumat, TMK yang sangatlah famous sekarang, menerapkan pelajaran abad ke-21 dan banyaklah elemen yang boleh diterapkan menjadikan bilik darjah itu lebih seronok sepanjang PDP tu. Selain itu, kita didik hibur dalam pembelajaran di mana kita boleh, kalau macam ada sekolah yang boleh pasang LCD pasang LCD. Hari tu saya pernah mengajar, saya pasang LCD. Murid-murid rasa seronok. Saya baru pasang wayar tu, dia orang macam, cikgu kita belajar apa hari ni? Semua benda-benda yang sesuatu yang barulah kepada mereka, membuatkan mereka rasa seronok dan tidak sabar untuk belajar. Boleh gunakan lagu seperti UPP, Coco Melon, DJ Friends. Kalau lagu-lagu TikTok kan murid-murid kan dah didedahkan dengan TikTok semua kan. Lagu yang viral-viral semua mereka dah tahu. Kadang-kadang saya pasang cikgu saya tahu lagu TikTok. Jadi kalau saya pernah membuat sebelum pelajaran tu, saya buat sesi regangan dulu, saya suruh mereka menari dulu. Ni untuk boleh jugalah, boleh melepaskan tekanan mereka, meriliskan stres mereka untuk sebelum belajar kan. Aktiviti kumpulan juga boleh buat. Kebiasaan saya akan menyuruhkan murid tu menyelesaikan masalah bersama-sama lah. Contohnya hari tu saya buat collage tema dasar laut bersama-sama rakan menggunakan barang kita semula. Dan alhamdulillah kelas itu berjalan dengan lancar dan seronok. Sebab selepas siapkan tugasan tu, saya suruh mereka bentang apa yang mereka telah siap. Dan ialah sepanjang daripada sesi PDP tu, saya akan bimbing mereka sampai habis. Itu saja. Alright, thank you, Miss. Okay, we have 2 questions more. Alright, for the fifth question, how do you identify the level of education or character of each student? Because every student has a different approach. And what is your classroom management style? Okay. Setengah translate. Okay, baiklah. Kebiasaannya, macam seperti saya tahu, nak tahu karakter ni kita kena tahu background murid. Tu memang first saya punya prinsip, saya kena tahu background mereka. Dan kebiasaannya lah, melalui borang pendaftaran yang perlu diisi masa awal-awal pendaftaran tu, kita dah tahu dah dari situ. Latar belakang mereka, ibu bapa mereka, pendapatan keluarga, semua kita dah tahu kat situ. Jadi,
daripada situ kita dapat membaca sudah dia punya latar belakang tu macam mana sebab dah ada dalam borang tersebut. Selain itu, saya juga menggunakan pendekatan macam saya suka perhatilah. Kita baca pergerakan murid tu. Biasanya paling senang lah kita perhatikan di mana kita perhatikan karakter murid tu macam mana mereka berbual, macam mana mereka bergaul dengan rakan, macam mana mereka menjawab soalan, benda-benda macam tu. Kalau dia jawab soalan tu macam mana, saya perhatikan macam mana dia menyusun ayat untuk bila dia ditanya tu. Jadi ya macam itulah. Kalau terdapat juga cara saya, kalau masa mula saya berkhidmat tu, saya banyak bertanya kepada guru kelas. Sebab dulu masa saya praktikam di IPJ dulu, saya kena rilis kelas PJ. Lepas tu saya biasalah guru baru kan, saya tak ada pengalaman. Jadi masa PJ tu saya menyuruh budak saya PJ di luar kelas macam biasa. Tapi ada seorang budak ni dia tak PJ. Saya tanya dia tak jawab. Lepas tu baru saya tahu, guru kelas baru tahu dia mempunyai masalah alahan kepada matahari, sinaran matahari membuatkan dia jadi dia tak dapat nak PJ. Jadi daripada situ saya belajar rupanya masalah tu memang tak dapat nak dielakkan, dan daripada itulah lepas tu saya mengambil kelas tu saya akan buat PJ di dalam kelas ataupun di bawah bumbung. Walaupun masalah tu kita nampak macam remeh, macam seorang je budak ni kenapa kita satu kelas kita tak boleh PJ kat matahari, tapi kita kena mengambil berat juga masa tu sebab tu melibatkan kesihatan dia. Jadi banyaklah saya kadang-kadang kalau daripada cara penyelesaian tu kita dapat sikit daripada guru-guru kelas tu, dia akan bagi tips dekat kita. Jadi kita sebagai cikgu baru ni kena banyak bertanya. Guru kelas, guru yang pernah mengajar, kita kena banyak tanya. Okay. Dan soalan seterusnya tadi pasal gaya kan. Okay, gaya yang saya guna ni, saya rasa saya guna semua kot. Ada yang saya guna berpusatkan pelajar, ada saya guna guru, ada saya berpusatkan bahan, mengikut kelas itu sendiri. Kita kan ada perbezaan tu kan. Jadi itulah, untuk menghasilkan pembelajaran lebih menarik kita kena mengikut kesesuaian kelas tersebut. Kadang-kadang ada kelas yang kita boleh guna berpusatkan pelajar, ada guru, ada bahan, macam itu saja. Okay, thank you, Miss. Alright, this is the last question. Alright, what are the educational issue that you are facing now to achieve the objective of your PDP? Okay, baiklah. Isu pendidikan yang dihadapi. Kalau macam antara isu yang common lah yang dihadapi di sekarang lah, biasanya murid yang tak fokus, suka mengusik atau suka mengacau ni memang kerap lah. Kalau saya bercakap dengan guru-guru lain pun memang masalah yang sama. Murid ni tak fokus, suka ganggu. Jadi bagi kami antara faktornya murid ni adalah kurang motivasi. Jadi banyak pihak yang perlu memainkan peranan lah, seperti pihak pengurusan, pihak sekolah, pihak ibu bapa. Jadi mereka sendiri ni perlu menghadirilah ataupun memberi kerjasama, pergi mesyuarat PIBG, kerana bagi saya medium PIBG ni dapat kita bertukar pendapat, mengetahui masalah sebenar dan boleh mengetahui banyak cara penyelesaian di situ. Jadi seterusnya dapat pihak-pihak ni juga perlulah menghadiri program membawa anak-anak mereka ni ke camp yang dapat meningkatkan motivasi. Bagi saya motivasi ni sangat penting kalau nak belajar. Kalau kita tak ada motivasi dalam satu perkara, macam mana kita nak buat kan? Kalau kita dah tak ada minat nak belajar. Jadi kalau kita dah tak minat buat satu benda, kita tak boleh nak ongoing juga. Jadi bagi saya motivasi ni penting lah. Dan antara benda motivasi yang kita boleh buat ialah kalau antara kurang murid, bagi saya lah, saya sebagai hadiah penghargaan lah. Biasanya saya kalau saya guru kelas hari tu, saya buat papan
macam ganjaran. Pada akhir sesi, pada akhir semester tu, siapa yang paling banyak kutip bintang, saya akan bagi hadiah. Saya bagi top 3 sampai yang paling banyak. Itu sedikit sebanyak memberi ganjaran lah. Macam memberi motivasi kepada mereka untuk terus belajar dengan lebih tekun dan lebih itulah. Macam tu. Okay. Jadi, akhir kata, guru ni haruslah bijaklah untuk memotivasikan pelajar, banyak kaedah yang boleh digunakan. Dan bagi saya, paling penting ibu bapa juga. Di mana ibu bapa ini perlu sendiri bertanya kepada guru kelas ataupun guru yang mengajar tentang pilihan anak mereka sendiri. Sebab mak bapak tak tahu ni dia orang macam mana kat sekolahan. Jadi mereka boleh WhatsApp ke apa, guna apa, bagi tanya apa masalah anak mereka kat sekolah. Dari cara ni mereka bolehlah mengetahui pencapaian, progres anak mereka. Janganlah berharap kepada pengundi saja. Tanyalah cikgu, tanyalah guru kelas macam mana pencapaian anak mereka. Jadi dengan cara ni, bagi saya masalah ni dapat dihadapilah ketika PTP, dan saya percaya isu-isu seperti ini dapat diselesaikan dan guru juga dapat mencapai objektif dengan lebih mudah. Itu saja. Okay. Thank you, Miss Mira, for your time and mesmerizing sharing session about on how you manage your classroom. I hope that I will be a good teacher like you soon, inshallah. InsyaAllah. And thank you and Assalamualaikum. Bye. Waalaikumsalam. Saya harap dengan perkongsian ni dapat membantu Cik Nurin di masa akan datang. Thank you. Bye-bye. Bye. In a previous interview session, we can conclude that the student behavior affect the classroom. If the student is always play and rebel in call means they want our attention as teachers. Miss Mira always call their name, give a reward if they succeed to do something to make sure that they feel appreciated. When they do group activity, Miss Mira will make sure the problematic student will be a leader to cultivate leadership role in themselves. Miss Mira said environment also affects student behavior. Maybe they do not get enough love in family, came from broken families, so that is why they express it in class. The method Miss Mira used to make sure the class is under control is provide rules and regulation at the first class session they meet. For example, teach them on how to speak respectfully with teacher. Next, be a strict teacher, but in the mean of time, be a clone to them to make sure they having fun in the class. Make a student like a friend with us, but make sure to have a barrier and respect to teacher. When Miss Mira facing a trouble student, don't judge them too early, but talking to them like friend so that they can share what is the problem. Like Miss Mira said, problematic students is not a nature thing, but we build it so we can fix it. In the classroom, the teaching method that Miss Mira apply is mostly student-centered, but sometimes teacher-centered. This is because Miss Mira do not want the student getting bored and sleepy because primary students are mostly active. So that is all from me, and I hope for teacher out there and future teachers be a good educator, because the next person to be an example from them besides their parents is us, because teaching is not a job, it's a lifestyle. It permeates your whole life. Thank you and Assalamualaikum.